untuk pemeriksaan kondisi akaun kita, cara yang kita gunakan adalah kita onkan blower satu ataupun dua, okay. Dan kita setkan kepada maksimum temperature. Kita gunakan termometer untuk lihat suhu berapa maksimum rendah yang kita boleh dapat. Kalau sistem aircon yang baik, kita akan dapat sepatutnya suhu di bawah 10 darjah Celsius, okay, sama ada 5, 6, 7, bergantung kepada sistem kereta berkenaan lah. Kita tunggu sampai ada cut off, kompresor cut off, kat situlah suhu paling sejuk naik. So dia akan maintain satu range yang tertentu saja. Dia takkan turun sampai kosong atau negatif. So kat situ dah ada cut off lah. So dia akan maintain around 6 degree Celsius paling rendah, 5.9, 5.8, 6.2. So ini langkah pertama yang kita buat untuk pemeriksaan sistem aircon kita. Untuk bahagian engine bay, kita akan lihat bahagian low pressure hose sepatutnya berpeluh. Mesti berpeluh daripada cooling coil, piping sehinggalah ke compressor. Okay, kita boleh check dengan cara memegang dan kita nampak basah. So, itu tanda kedua untuk tunjukkan yang sistem kita berfungsi dengan baik. Check juga sama ada berfungsi atau tidak kipas. Yeah, kipas kita boleh check dengan kita boleh merasa dengan tangan angin dia kuat ataupun perlahan ataupun langsung tidak ada angin. Okay, kemudian kita akan tengok di bahagian drain hose daripada cooling coil, drain hose ada air yang menitik-nitik. Okay, itu menunjukkan cooling coil kita berfungsi dengan baik.